Sir, mangsa bernama Muhammad Aziz Muhammad Murad. Umur 52 tahun. Dia kena ubut. Saya perasan topeng dia ada tanda putih. Sebelah kanan. Pakcik saya ni ada sejarah penyakit mental. Oh, skizofrenia? Bukan, penyakit paranoia. Nah, cek lah kalau ada cap jari. Mana kau dapat info ni? Daripada website kau ke? Nak ke tak nak? Macam mana aku nak relax? Hutang kita dah 3 bulan tak bayar. Lagipun hari itu Inspektor Ruslan dah bersiasat. Buat apa, bro? Lebih baik kau cakap kat mana kau sembunyikan benda tu. Cakap! Kau tidak nak hati aku kerjakan kau. Aku takkan aku orang. Kau tak nak aku bunuh kau. Cakap! Cepat! Kau bunuh. Kau cakap lawa. Jenayah kau nak buat lagi teruk. Akan lagi teruk daripada kau ugut orang yang kau jadikan orang, kau tahu tak? Kawan kerja aku nampak Syam dengan Khairul kejar Ali daripada pub. Lepas tu Adil hilang. Tak boleh kontak. Kau tahu mana Syam dan Khairul sekarang? Inspektor, saya tak tahu. Ini semua Syam dan Khairul yang buat. Ni aku bukan tanya pasal pakcik kau. Aku cuma nak tahu mana Syam dengan Khairul bawa Adil. Itu aja. Saya tak tahu, Inspektor. Faiz, dengar sini. Lebih baik kau bilang. Kalau tidak, semua kesalahan dan eviden menunjukkan kau terlibat dalam kes ugut dan mencederakan pakcik kau. Dan sekarang kau berkomplot pula untuk menculik. Kau tahu tak? Hukum jenayah ni berat. Kau nak masuk jail. Aku tanya lagi. Kau tahu tak mana diorang sekarang? Pot diorang ke, mana diorang selalu hang out ke? Any ideas? Mana? Cakap. Mungkin diorang kat kilang kat Sungai Kadut. Tempat diorang selalu jumpa Peter. Alfred, Alif, you guys, check on that side, okay? Saleh, Lisa, follow me. Careful, they might be armed. Adil! Adil, apa jadi? Adil! Buka! Evidence kat mana? Office club. Club kat mana? Pasu. Buka tali dia. Lagi. Guys, contact Alpha Bravo and attend to him. Salih, Lisa, come with me.
Steady. Berhenti. Karul, Syam, korang berdua ditahan kerana telah menculik dan mencederakan Aidil Hamid. Marina, aku tak ada time nak explain. Boleh tak dapatkan DNA ni? Very, very urgent. Can? Okay. ASAP, okay? Yeah, Alright. come back in 3 hours. Okay, thanks. Please, Marina. Karul, kau akan didakwa kerana telah menculik dan mencederakan Aidil Hamid. Dan kau juga akan didakwa kerana telah mengugut dan mencederakan Pak Aziz. Itu semua kerja Syam. Aku tak ada kena-mengena dalam merompakkan orang tua tu. Kenapa korang ambil DNA aku? Tampirin aku semua. Kita nak matchkan dengan DNA yang kita ada. Ini yang Pak Aziz terima. Ini dari ofis kau. Yang Pak Aziz terima ada cap jari Syam. Yang dari ofis kau ada cap jari kau dengan Syam. Wait, ni dua tulisan kau tau. Okeylah, okey. Tapi masalahnya aku tak rompak, aku cuma ugut je. Karul, aku bingit tau kalau orang bohong dengan aku. Kau tahu tak? Kau pakai ni untuk rompak kan? Mana korang jumpa ni? Mana kita jumpa? Sebab kita ada DNA kau. Simple as that. Korang polis Kalau korang dah ambil DNA aku, mestilah aku punya. Tapi masalahnya sekarang, aku tak rompak. Habis ni apa ni? Ingat ni tanda putih. Tengok. Tengok! Pak Aziz nampak ni. Bila kau tenung muka dia, lepas tu kau tampar. Tengok sini. Tampar pipi dia. Itu yang perasan benda putih ni. Karul, apa pasal kau buat Pak Aziz? Ha? Dia orang tua tau. Kau tahu tak? Sebab dia dah jadi gila. Kalau kita tak ugut dia, dia akan jadi stres. Kalau dia dah stres, dia akan paksa Faiz untuk tinggal sebumbung dengan dia. Aku tahu yang pak kau ada financial problem kan? Lepas tu apa kau buat? Kau paksa Faiz untuk subahat. Aku paksa Faiz? Kenapa kau percaya sangat dengan dia? Kau ingat Faiz baik sangat? Ha? Faiz. Faiz. Karul dah mengaku semua. Jadi engkau lah yang cheat dia kan? Kau yang mastermind semua ini. Apa pasal kau belasah dia? Memang saja ada kena belasah. Kena kau nak mampus. Dia hanya pentingkan diri dia je. Gila-gila pun aku turun benda juga. Aku, tak ada orang lain. Saudara lain semua dah malas layan dia. Tapi bila aku susah, aku minta tolong. Aku nak 5,000 je. Sanggup dia kenakan bunga. Aku ni anak saudara dia. Taklah dia kenakan bunga. Dikasih aku 2,000 je. Hi, Hello. I bought you fruits. Oh, thank you. Buat susah je. How you feeling? Since you came in, much better. Okay. Nasib baik ada Roslan and Pim. Diorang sempat selamatkan I malam tu. Mestilah. I yang call them. You call? Yeah.
Kenapa you pula yang call? I kan kat sana. I turun nak dengar you nyanyi. Oh, you turun tak cakap hi pun dengan I, Tak jumpa lah. Kalau you cakap hi dengan I tak dekat sini tau sekarang. Sebab kalau you cakap hi dengan I takkan masuk office and I takkan kena kejar dengan diorang. Hello. Nasib baik I kat situ malam tu, okay? Nampak you kena kejar. Kalau tidak, apa akan jadi pada you kan? Okey. Sorry pasal hari tu. Hari tu? Ya, I cancel our date last minute. Tak apa. And kita ni kan selalu miss call. You miss call I miss call you, miss call. Ya, kenapa You tak nak answer call I kan? Tell you what, let me make it up to you. Sempat tak kalau nak pergi lunch? You ajak I lunch date kat hospital. Okey, I kan sakit. No. Lunch date kita pergi lain hari, okay? And anyways, I nak kena balik office. So, I tunggulah kita nak lunch date. Alright? Okey. You take care. Thank you. And I'll see you soon. Bye. Bye. Mangsa bernama Fauzia Fadil, umur 15 tahun. 15 tahun. Mudanya. Mangsa dah mati beberapa jam. So that means around pagi gitu kan? Rigor mortis dah bermula. Tak ada cedera kat kepala. Jumpa di lab. Okey. Saleh. Ada surat tak kenapa mangsa bunuh diri? Tak ada. Tak ada. Heran. Siapa jumpa mangsa? Mak bapak dia. Kat luar. Cik Fadil, Puan Fauzia, saya ucap takziah atas kematian anak kamu berdua. Saya ada beberapa soalan nak tanya sikit. Cik Fadil, agak-agak Cik Fadil lah. Cik Fadil tahu tak kenapa Fauzia nak bunuh diri? Tidak. Setahu saya, dia tak ada masalah. Kat sekolah? Tak ada. Sebelum kami bertolak ke Johor, dia nampak biasa je. Kami ajak dia juga ke Johor. Tapi dia tak mau ikut. Kenapa dia tak nak ikut? Katanya nak jumpa kawan baik dia, Mia. Kawan baik dia, Mia. Jadi bila Cik Fadil balik daripada Johor, pintu dengan gate macam mana? Kunci tak? Dua-dua berkunci, Inspektor. Itu kira normal ke kat rumah Cik Fadil? Macam tu ke selalu? Ya, itu memang biasa. Kenapa, Inspektor? Oh, tak ada. Ini sebahagian daripada siasatan kami. Cik Fadil, nanti kalau ada nama kawan-kawan Fauzia ataupun alamatnya boleh kasih pada Sarjan Saleh. Ya. Saya tak tahu kenapa dia bunuh diri. Kalaupun dia ada masalah, kami tak faham. Kenapa dia tak bagi tahu kami? Abang. Anak kita, bang. Cik Fadil, maaf Cik Fadil. Lagi satu soalan. Cik Fadil tahu tak kalau Fauzia ni ada boyfriend ke? Matai ke? Tidak. Dia tak ada boyfriend ataupun matai, Inspektor.
kami tak benarkan. Dia masih terlalu muda. Saya faham. Sini. Terima kasih. Puan Aisyah. Maaf saya just kena tanya beberapa soalan lagi. Halo. Inspektor Roslan. Ya, Roslan sini. Siapa ni? Siapa ni? Kau jangan main-main Kau tahu tak? Kau polis sekarang ni. Siapa? Seorang pemudi bernama Fauzia Fadil berusia 15 tahun dari Paya Lebar dipercayai membunuh diri dengan mengelar tangannya. Pihak polis sedang menyiasat kes tersebut. Mudanya. Macam kenal budak ni. Hai abang. Saya adalah satu peminat setia di luar garisan. Walaupun kami tak pernah jumpa, tapi dari tulisan abang, saya tahu abang seorang lelaki yang baik dan selalu beri nasihat tentang hidup. Saya ingin meminta nasihat kerana saya rasa tertekan oleh seorang lelaki. Saya tak boleh lari sebab tekanan ni. Apa patut saya buat, bang? GF. Makan pun dia tak nak. Tidur kadang-kadang tu sampai mengigau-ngigau. Kau cakaplah sikit dengan adik kau tu. Dah berapa lama dia macam ini? Dalam seminggu. Mak Usu nak telefon kau. Tapi dia tak bagi. Kau pergilah cakap dengan adik kau tu. Pergilah. Adik abang, kenapa ni? Kenapa senyap je? Lina, kalau Lina ada masalah, Lina cakap dengan abang. Tak ada apa-apa. Lina cakap je lah. Abang kan selalu... Orang cakap tak ada apa-apa, means tak ada apa-apa lah. Sorry Abang Adil. Lina tak ada apa-apa lah. Abang jangan risau, okey? Apa dia jadi? Dah. Mak Usu tengok, dia asyik kat chat room aja. Chat room? Berjam-jam dia kat chat room tu. Lepas tu, dia bergayut pula kat telefon. Ni awal minggu ni. Mak Usu tengok dia asyik termenung aja. Tante dia ada problem dengan boyfriend dia tak? Boyfriend? Iyalah. Takkanlah dia ada problem dengan girlfriend dia pula. Kan? Hello, Inspektor. Sama marah-marah ni? Oh, baru dapat prank call. Ni, Inspektor kat mana? Saya nak jumpa sekejap.
Inspektor, kes Fauzia Fadil. So far ada apa info pasal tu? Info? Kau nak info? Ustaz, kau nak siasat kes ni? No, tak boleh. This is an open and shut case. Inspektor, saya perlu siasat kes ni. I'll explain to you some other time, okay? Kau explain kat aku dulu, kenapa kau perlu siasat kes ni? Not now, okay? No. Dan kau tak boleh siasat kes ni. Simple as that. Inspektor ada maklumat ke tak ada ni? Kalau inspektor tak ada info pasal kes ni, cakap je. Jangan buang masa orang, boleh tak? Apa pasal ni kau? Kau tahu tak dengan siapa kau cakap ni? Aku polis tau. And let me do my job. Understand? Inspektor nak tolong ke tak? No, aku tak boleh tolong. Pasal ni kau? Tiba-tiba je nak marah. Tak pernah aku nampak kau macam ni. Kenapa? Ini personal ke? Sir, info yang kita dapat dari interview dengan kawan-kawan Fauzia. Mereka semua cakap Fauzia tu stres dan ada masalah. Tapi tak nak cakap. Rahsia. Rahsia? Apa problem dia ada? Family problem? Duit problem? Bapak dia tak cakap apa-apa pun hari tu. Minggu lalu dia happy. Lepas tu sedih. Masalah boyfriend tak? According to the father, memang dia ni pendiam. Dia pemalu. Kawan-kawan dia kata dia tak ada boyfriend. Ya, tapi dia suka surf di internet kan. So, maybe dia jumpa boyfriend kat internet? Habis rahsia. Biasanya kalau rahsia, mungkin boyfriend dia lebih tua dari dia. Oh, maybe dah kahwin? Mungkin. Salah dari pandangan orang ramai. Dan dia masih muda lagi kan? Terlalu muda. Underage. Laptop dia pada siapa? Oh, Saleh terpaksa pergi TCFB. Mak bapak mangsa tak ada password dan saya pun dah periksa handphone mangsa. Kawan-kawan dia semua terkejut dia bunuh diri. Sayangnya, Fauzia Fadil 15 tahun. Dah mati. Sayangnya, life dia baru nak start. Anak tunggal pula tu. Lepas ni kehidupan mak bapak dia mesti berubah selamanya. Kalau betul ada masalah, kenapa tak minta tolong? Cari bakal suami lah pula.
Halo. Inspektor Roslan. Roslan sini. Siapa tu? Kenapa tak buka lampu? Hei, siapa ni? Hei, siapa ni? Jangan main-main, ha? Kau nampak aku tak? Mana? Dekat bawah sini. Mana kau? Hei, siapa ni? Sir, saya dengar Sir dapat call ugutan. Pagi tadi saya dengan Saleh ditugas untuk siasat call ugut ni. Betul. Dah berapa kali dah dia call. But I dah pass punya handphone number time buat report. So ingat Saleh pergi investigate kes ni, okay? Yes, sir. Don't worry. Kita akan tangkap dia. Okay, come, I got something to show you. Biasanya bila orang bunuh diri dengan mengelar ris, ia akan mengambil masa berjam-jam untuk mati. Tapi mangsa, dia kelar mengikut urat. Baris biru ni, okay, panjang dan dalam, okay, sehingga terdedah arteri. That means mangsa mati dalam beberapa minit aja. Selalunya, kalau kes-kes bunuh diri macam gini kan, yang aku tahu, selalu dia kelar macam ni kan? Ya. Yeah, betul tak? And like what you say, take some time to die kan? Betul. Tapi budak ni baru 15 tahun. Macam mana dia tahu mana nak kelar? There's always the internet, no? Ya, maybe. And dia memang suka surf the net. And lagi satu, tepat doorknob tu, cuma ada cap jari ibu bapa dia je. Hah? Ya. Tapi Fauzia kat dalam. Rina, kau agak ni kena bunuh ke? Okey. You cuba senario ni. Mangsa bunuh diri. Okey. Then ada sesiapa dengan dia tu panik. So bila nampak tu terus bersihkan doorknob and then lari sebab dia takut diri dia disalahkan. Sebab kalau you tengok daripada angle dan bentuk luka ni memang it's self-inflicted. Mangsa buat sendiri. Dan satu lagi. Sebelum dia mati, dia ada lakukan hubungan seks. Dia kena rogol ke? No, tak ada kesan. No hymen teh. It was consensual. Consensual? Tapi dia baru 15 tahun. Ikut undang-undang, dia masih underage kan? So it's considered rogol. Someone's calling you? Yes, Lisa. Okay. Thanks. Okay. Hai. Encik Firdaus Murad kan? Ya, saya. Ini nombor telefon awak. Ya. Kenapa? Sarjan Saleh, Kopel Lisa, CID. Apa ni? Ada apa? Saya tak faham.
Ada laporan polis kata call ugutan datang dari handphone Encik. Telefon saya hilang semalam. Semalam sibuk sangat. Saya belum sempat buat laporan. Saya tinggalkan kat kaunter. Lepas tu hilang. Pencuri ambil lah tu. Okey, kalau gitu Encik Murad nak kena buat laporan polis sebab sekarang handphone Encik dah terbabit dalam kes ugutan. Okey. Lepas ni saya buat laporannya. Maaf ya. Okey. Guys, come and see this. Dia dan True Love 76 selalu email each other. Diorang akan jumpa dekat chat room WhatsApp. Fauzia akan beritahu pasal masalah dia kena bully, dia cari kawan. Dan True Love 76 nasihatkan dia, jangan putus asa, bla bla bla. Dari email, nampaknya dia in love. Semua orang mencari cinta sejati namun hanya segelintir yang berjaya. Lepas bertemu dengan you, I am one of the lucky few. Terlalu emo for me. Cinta sejati, true love. Tengok email last sekali. Jangan lupa janji kau dan buat aku sedih. Dan Fauzia reply, yes, I tahu. Tak payah nak ingatkan I. Gaduh ke? Okey, saya tak faham. Kalau True Love 76 cintakan mangsa, kenapa dia nak bunuh diri? You kena tengok ni dulu, baru you faham. It's a sex threat. This is the pemburu seks yang kita cari. Ada lagi satu orang yang ini dengan dia. Siapa? Ni. Aidil? Apa dia email? Dia banyak kasih nasihat je. That's all. Isa, call Aidil. Suruh datang sini. Kita nak soal siasat dia. Okey. Salih, boleh tak I baca the rest of True Love email? Sure. Sir, tadi ayah mangsa call. Dia tanya kalau ada apa-apa info pasal investigation. Then I just reply lah. Kita cakap kita masih tengah investigate. Good. Fauzia tu anak tunggal. Mesti mak bapak dia sedih kan? Atau macam mana anak dia mati. Guys, we're going to settle this case as soon as possible. Understand? Yes, sir. Yes, sir. Hai, Dale. Hai, Julia. Sorry, I lupa nak reply to you. Tak apa. You okay? Yeah, I'm okay. Okay. You don't look okay. Sampai lah. Sah. Bawa dia masuk. So apa? Saya suspect. Why? Why you? Ini pasal apa saya kena panggil ni? Fauzia Fadil, 15 tahun. Dia bunuh diri semalam. Ya, saya tahu. Yang ini kita dapat tahu dalam laptop dia, engkau dengan dia ada exchange emails. So, care to explain? I don't know her full name, tapi saya kenal dia sebagai GF. G nickname dia. Dia email saya 2 bulan lepas. She was depressed sebab dia ada masalah bully. Lepas tu dia ada masalah dengan seorang lelaki pula. She was so stressed yang dia nak bunuh diri. Jadi saya berilah dia nasihat macam mana mengatasi masalah tu. Tapi inspektor mesti dah bacakan email tu. No, tak ada. Email yang dia hantar kau dengan email yang dia stres pasal lelaki semua dia dah delete. Kenapa dia email kau Mungkin dia peminat di luar garisan, my blog. Dah hampir sebulan. Ya, sebulan. That was the last time dia email saya. Jadi saya email dia. Dia tak reply. So I thought everything was okay lah kan. Inspektor,
Semalam saya buat kajian siasat. Inspektor tahu tak? Dalam masa 5 bulan ni, termasuk Fauzia, dah ada 3 kes perempuan bunuh diri. And I think it's all related. Tapi itu apa yang saya rasa je lah. Ada itu semua kau tak payah bilang kita. Itu semua kita dah tahu. Okey? Aiden, dengar sini. Polis akan siasat. Faham? Saleh, aku nak kau trace IP address True Love 76. Okay? And Lisa, investigate for the past 5 months berapa banyak orang bunuh diri. Okey, sir. Baca apa tu? Hei, masih kita kat sini. Cari kopi dan cari kafe yang paling dekat, Pak. But of course. Ni, you dah baca kan email Fauzia dengan True Love? Dah, tapi I tak boleh berbincang dengan you. Anyway, Fauzia selalu email kat I. Dia kata ada this guy, which I guess it's True Love lah. Selalu beri dia nasihat untuk bersemangat. Dan Fauzia pula tak ada pengalaman dengan lelaki. Mudah diperdaya. Kenapa you minat sangat dengan kes ni? I'm still searching. Tapi I tak tahu kalau dia tu betul-betul True Love. Dia siapa? Adik I, Selina. Cantik adik you. Macam arwah mami I. Dia kat mana sekarang? Sekarang ni dia tinggal dengan Mak Su. Tapi dia selalu keluar masuk institut mental. Kenapa? Selina mengalami nasib yang serupa macam Fauzia. Tapi adik I nasib baik. Sebab I sempat bawa dia pergi hospital. Itu pun dia dah tak macam dulu. Dulu dia selalu ceria. Selalu suka kacau-kacau I. Tapi sekarang dia selalu termenung. Selalu bersedih. Jadi you nak siasat kalau True Love yang bertanggungjawab? Ya. Kalau you nak pertolongan, cakap je, okey? Tapi polis pun tengah siasat. Thanks, you. Inspektor Roslan sini. Letih nampak hari ni. Siapa ni? Tak cukup tidur Hey, kau siapa ah? Aku pernah tangkap kau ke? Hey, apa kau nak? Nyawa kau. Kau siapa ni? Jauh. Aku tahu. Kalau aku cakap jangan sekalipun, kau tetap akan menyiasat kes ni, kan? Adil, the police are trying their best to solve this problem. Kau tahu tak? Again, aku repeat dengan kau, don't cross the police line. Kau boleh kena tahan, kau tahu kan? Lagi satu, jangan sebarkan berita yang boleh mengganggu siasatan polis. Itu saya fahamlah, Inspektor. Dan saya janji saya tak akan ganggu siasatan polis. Very good. Lagipun info yang saya dapat pun daripada orang ramai. Lepas tu apa saya buat? Saya beritahu Inspektor, kan? Saya dah baca email True Love. So? True Love ni dia seorang pemburu seks internet. Yep. Yang tu kita dah tahu. Anything else? Ayat-ayat dia. Ada yang tersurat dan ada yang tersirat. Yep. Yang tu pun kita dah tahu. Yula dah cakap. Cuma pemburu seks saja yang tahu apa yang tersirat. Okeylah. Saya masuk dalam praktis dulu. Dil. Buangkan.
IP address true love daripada sini? Ya. Confirm? Ya. Sir, banyak CCTV. That's good. Yeah. Let's see. Selamat pagi. Selamat pagi. Inspektor Roslan, CID. Hah? CID? Inspektor, sini tak ada judi-judi, Inspektor. Siapa cakap saya nak siasat pasal judi-judi? Habis? Nanti dulu. Betul sini tak ada judi-judi? Tak ada lah. Confirm? Betul tak ada. Okey, best. Paper pada siapa? Okey. Ini. Time dengan date ni. Boleh tak saya view footage CCTV ni? Untuk tarikh ni Inspektor, CCTV saya tak adalah canggih sangat kan. Untuk tarikh ni mungkin ada problem sikit tau. Tapi boleh main kan? Boleh nampak kan? Boleh lah, boleh. Okey, tak apa. Saya nak view juga, boleh? Okey lah, boleh. Thanks. Ini bos. Tengok sikit. Wow. Iwan ini. Ini sikit je. Iwan sikit. Oh, stop. Kau nampak tak orang yang pakai topi tu? Nampak tak? Yang duduk kat corner. Muka tak clear, sir. Tapi macam kau ingat tu dia ke? Suspek kuat lah. Kalau tu betul dia, bijak kan dia? Duduk orang corner pakai topi, dia orang tak cam muka dia. Ni bos. Bos, you kenal tak orang yang pakai topi tu? Oh, yang pakai topi tu Yes. Oh, dia regular customer je. Nama? Nama tak tahu pula. Kata regular. Saya cuma selalu panggil dia bro, kadang brother. Semua muda, tinggi, pendek? Tinggi dia macam... Siapa? Macam brother ni lah. Macam brother ni? Ni brother? Aku Sarjan Saleh, bukan brother. Macam saja ni lah. Selalu dia datang sini hari apa? Selalunya tak tentu lah. Tapi setahu saya dia selalu datang lepas waktu kerja. Lepas waktu kerja berapa? 4, 5, 6, berapa? Dalam... Kadang-kadang 6, kadang-kadang 10 pun ada. 10 pun ada datang? Okey. Bos, request satu favour boleh? Boleh tak you buat satu kopi untuk kita? Okey, boleh. No problem. Boleh, Okey, thank you, bos. Sir, nak kita tunggu tak? Tak payah. Kau ambil kopi daripada bos ni. Lepas tu balik office, buat siasatan lanjut. Biar aku je tunggu. Yes, sir. Bos. Apa ni, bos? Malam ni bisnes. Saya tak ada orang datang. Inspektor. Adil. Apa kau buat sini? Saya tahu True Love pernah datang sini. Macam biasalah kan? Info kau lebih cepat daripada info aku kan? Adil. Aku tanya kau something. Since kau suka sangat dengan kerja-kerja polis ni semua kan? Kenapa kau tak nak masuk force balik? Boleh kerja dengan department aku? Tengoklah macam mana. Apa ni kau buat apa? Tak ada apa-apa. Lagi makan? Makan. Nak? Boleh lah. Okay, tapi aku tak drive lah. Kereta aku pada Saleh. Tumpang kau boleh? Boleh, no problem. Aku nak pergi toilet dulu. Kapak kan? Dekat kapak belakang tu. Kapak depan tu kan? Okey.